Nama saya Amrul bin Omar, lahir di Alor Setar Kedah pada tahun 1957. Sekarang saya menetap di uh, Taman Melawati, Kuala Lumpur. Pendidikan saya pada peringkat sekolah rendah di Sekolah Sungai Kolok Baru, Jalan Pegawai, Alor Setar. Uh, kemudian ke sekolah menengah di Sekolah Menengah Tunku Sungai lelaki. Uh, selepas itu saya melanjutkan pelajaran ke UiTM. Uh, Dungun pada tahun 76 Tahun 77 Saya berpindah ke Shah Alam Sampai tahun 1980 Seingat saya, saya memang saya bermula dari sebelum uh, memasuki bangku sekolah saya dah mula melukis uh, figura uh, itu saya pun tak tahu kenapa tarikan dia banyak kepada figura Uh, tapi saya ingat saya memang saya melukis gambar hantuah Mungkin ada pengaruh-pengaruh daripada komik-komik pada -komik zaman itu uh, Saidul Hayyah Saidul Hayyah antara tokoh yang saya minati dalam komik uh, Jadi dia ada buat, saya ingat komik dia dalam tulisan jawi komik hantuah Jadi saya memang minat uh, sementara itu ada lagi pula tokoh-tokoh macam Hussein Anas ada buat uh, dari buku Ahmad dan Halimah dia, dia figura dengan watercolor jadi benda tu banyak taikan masa saya sebelum masuk sekolah lagi mungkin tengok buku abang saya dia tua pada saya 6 tahun jadi uh, saya tengok buku dia saya tertarik dengan teknik-teknik watercolor dengan uh, drawing dalam uh, antara dua ni lah tokoh saya rasa yang banyak mempengaruhi saya peringkat awal uh, yang bawa saya kepada lukis figura jadi selepas tu saya aa, bila dah masuk sekolah rendah kan dapat galakan dari cikgu. Masa sekolah aku baru cikgu dia memang banyak bagi galakan. Jadi rasa-rasa saya ke ofis, ke ofis pejabat office penjabat pejabat guru tu saya punya lukisan nama menteri semua. Jadi galakan macam tu yang saya rasa yang banyak bagi dorongan yang cukup kuat saya. Guru besar yang bagi ni dia sendiri yang bagi suruh saya buat gambar menteri-menteri lukis dengan cakul masa tu saya dah buat potret daripada dari tiga saya dah mula buat potret saya dapat petua ini banyak dorongan daripada orang tua saya lah arwah orang tua saya dia bawa saya jumpa tok saudara saya dia ni pelukis poster wayang pengawin paya jadi saya ambil petua daripada dia macam mana Aa, ha, nak ambil graf transfer foto dia ajar saya cara buat graf lepas tu cara teknik kalau kulit warna kulit Ah ha, itu benda yang saya belajar dari tok saudara saya. Ha, selepas tu dia sudah gelakkan bapak saya semua. Ha, masuk banyak pertandingan dan saya darjah satu saya dah menang peringkat Malaysia Singapura dan Brunei darjah satu. satu. Ha, jadi semua atas dorongan bapak saya. Dia sendiri yang susah payah apa semua. Jadi sebab penyertaan saya terlalu banyak. Ha, saya rasa 28 keping. Masuk peraduan mewarna tu. So saya dapat hadiah nombor satu. Di umum dan umum, dia keluar tahun 65. Dia dapat hadiah tu. Jadi dapat hadiah basikal relay masa tu. Jadi benda tu yang banyak benda orang. Kebanyakan saya masuk banyak saya dapat dapat aa, dapat kemenangan. Jadi kan semua banyak inisiatif di bapak saya. Dia buat izin e untuk saya darjah 3. Bapak saya buat izin e untuk saya. Dia susah payah dia asah cakul, pensel. Jadi dia sentiasa ada ada sebelah saya masa saya melukis. Banyak dorongan kuat. Dia tolong cari projek untuk saya dia cakap kawan-kawan dia kata ada anak dia boleh buat potret jadi apa tak kira lah buat bismillah ke apa semua jadi saya balik saya buat jadi benda tu banyak melatih non stop tau potret ni kalau kita dah buat kan lepas tu ada lagi ada lagi tak pernah berhenti sampai masuk ke sekolah menengah masa sama juga dengan pertandingan jadi benda tu dalam awal usia saya saya rasa saya terdedah dengan lukisan kan dalam peringkat awal lagi jadi benda tu yang banyak lah mendorong saya sampai sekarang. Seperti yang saya beritahu, sejak awal saya minat dorongan tu daripada komik, daripada uh, buku Ahmad Dahlimah uh, sebelum masuk sekolah. Jadi benda tu, taikan tu saya bawa sebab buat figura ni dia ada cabaran. Cabaran dia kadang-kadang bawa anatomi, kesusahan dia tu banyak. Jadi dia cabar saya. Sampai sekarang umur saya 68 pun dengan cabaran tu masih ada lagi. Jadi saya menjahut cabaran tu kalau kita buat kerja, kalau tak ada cabaran, kita tak ada rasa, tak ada nak jawab apa-apa benda. Tapi sekarang, saya masih ada rasa masalah lagi dalam figura tu. Walaupun saya dah berpuluh tahun buat. Jadi, saya rasa cabaran macam tu yang saya perlu. sebab tu, saya masih, sampai sekarang saya masih buat figura. Dan aliran saya masih realisma. Dia hala realisma hala ke ekspresif sikit. Tapi masih realisma. Sebab realisma ni, dia, kalau buat figura manusia, saya ambil pula figura yang dari aksi aksi ni memang masalah anatomi dia terlalu mencabar terlalu mencabar jadi kan aa, saya rasa itu yang buat saya carry on buat sampai sekarang bersambung ada tak sebab kalau ada -kala figura ni dia lebih dekat kalau kita buat realistik sebab apakah figure ni kalau kita buat silap sikit orang nampak terlalu mudah ha, orang mudah nampak realistik semua ni jadi kan itu aa, bagi kita lebih teliti lagi kan ha, dia lebih kita Uh, nak menjawab banyak benda dalam tu salah buat kita mata kita memang nampak buat figure ni memang orang mudah nampak silap silap orang dah nampak jadi persoalan dia uh, kita perlu hati-hati terlalu hati-hati dah kena betul-betul belajar tentang figura di samping saya terdedah dengan lukisan jadi saya rasa bapak saya seorang guru silat dia dia ajar kuntau jadi kan uh, itu sepanjang hidup saya dari kecil sampai besar jadi saya terdedah gelanggang depan rumahnya. Belakang rumah pun ada gelanggang, depan rumah rumah gelanggang. Jadi kan ah dari bila kecil. Jadi saya terdedah dengan aa, dunia persilatan. Aa, kemudian saya sendiri pun belajar kan. Ah dua tiga jenis silat saya belajar. Jadi aa, minat tu tumbuh. Minat ni asas daripada dorongan daripada kecil lah. Kalau kita tengok depan mata hari-hari abang-abang kita bersilat semua. Jadi benda tu jadi satu pengalaman yang terlalu dalam untuk kita kita dah dah, dah sebati dengan cara kita pertumbuhan kita kita membesar dengan melihat persekitaran yang macam tu. Dan saya banyak fokus pada kesenian dia. Jadi dah menjiwai benda tu. tokoh tu bapak saya lah. Masih bapak saya dia juga yang ajar lukisan. Jadi dia pendorong besar dalam hidup saya dia lah. Ah uh, saya rasa, uh, masa zaman pertumbuhan saya tu dia ada sentiasa ada kau. Dalam sebelah saya bagi dorongan kan ha, segala macam dia bagi dia orang kan jadi kan benda tu inspirasi semangat apa semua jadi kita rasa selesa kan ah ha, itu yang saya buat saya rasa benda tu macam oksigen lah dalam hidup saya dia tak nama saya sebab saya memang saya rasa saya saya, saya, saya enjoy saya seronok benda tu jadi saya boleh duduk berjauh jam melukis kan masa tu jadi bapak saya boleh tengok minat saya cenderung kuat ke situ jadi dia asuh saya dia buka jalan untuk saya ha, saya rasa sebab benda ni melibat bukan masa yang lama kalau sebelum sekolah Ahmad nak kata saya umur sebelum tujuh tahun saya dah melukis mungkin lima tahun saya dah mula melukis kan tapi kalau kita nak anggap karya itu mungkinlah kita tak tahu kan benda tu pun dah lama mungkin dah tak ada umur saya pun terbakar jadi kan banyak yang dah hilang ha, cuma saya ingat saya selepas saya keluar dari ITM Haa, tahun 80 baru saya anggap kata itu karya betul ya. Walaupun sebelum tu saya buat banyak Tapi bila dah terbakar, benda tu bukti dah tak ada Tapi kalau kita ikut dari segi potret tu Saya rasa banyak sangat lah kalau ada banyak Saya tak pernah berhenti non stop Buat lukisan Dari kecil kan Jadi kalau orang cakap kalau jemu saya mungkin boleh jemu lah sekarang Haa, kalau ikut saya kalau umur lima tahun nak kata saya sekarang 68 mana dah dah 63 tahun saya buat. Kalau kita kan jemu pun orang tak salahkan saya dah. <laughs> non stop, tak pernah berhenti. Kan? Ha, buat macam saya cakap tadi, portrait kalau dapat orang bagi komisen selalu ada. Saya hidup tu kalau dulu kat kat Lastar ni, portrait saya buat hitam putih. Kan? Orang bayar 3 ringgit ya. Itu saiz. Kan? Kalau A3 boleh lebih kurang macam tu ya juga. Lah buat air cakul, kita buat full katris semua kan, sama juga harga dia dia tiga ringgit ya. tapi saya rasa elok, oh, masa tu kami pun memang susah, saya pun dapat dapat beli minyak minyak tanah minyak gas kan, beli minyak gas, lepas tu beli ikan bilis, beli beli teluk, okey lah tu 60-an yang saya tahu jadi benda tu sebenarnya yang semangat saya jadi nadi kepada saya dia umpama oksigen, kalau saya hilang tu saya tak ada, saya nombor tapi salah seorang pelukis kat Star ni pun ada kawan saya juga. Saya kenal dia masa tiga tempat. Dia belajar kat kolej saya Anwar Rashid. Jadi kan uh, dia dia masuk dulu. Dia masuk tahun 75. Dia masuk 76. Jadi dia banyak selepas dia, dia pergi masa tu cawangan kat Dungun. Jadi dia dia ceritalah. Jadi saya pun masa tu memang kita kenal pelukis juga yang tak lestar, dia kawan, buat kawan. Jadi saya pun uh, banyak membantu saya lah, mendorong saya, untuk masuk UiTM. Itu orang yang pertama saya lah. Ha, tapi yang yang saya rasa yang banyak menguatkan saya tu sebab kerana saya banyak dapat belajar kaedah-kaedah yang lebih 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 lengkap. Lebih lengkap tentang lukisan. Ha, dan saya guna pakai benda tu sampai sekarang. Ha, saya banyak yang senarai dia tapi sekarang yang ni yang Uh, ha, saudara Pakarudin yang antara kolektor yang terbanyak lah. dan konsisten selama saya rasa dah dekat 20 tahun lebih dia di koleksi saya yang terbanyak kolektor yang kolek karya saya yang terbanyak adalah Ah, Kaludin dia uh, orang tak banyak, badan-badan korporat -badan tak banyak tak banyak sebab uh, saya rasa saya, sebab dulu saya banyak portrait portrait pun saya buat juga tarungan ni uh, koleksi dari Babai Selukis tapi uh, ada juga keperan yang saya ingat saya tapi mungkin tak banyak lah ada satu dua bisa ada kadang-kadang uh, saya rasa senarai tu ada dalam buku saya lah saya pun tak ingat uh, tapi yang keluh saya memang saudara Pak ni memang dah, dah, dah lama kadang saya ni kadang saya fikir saya, saya, berkarya. saya berkarya orang yang beli semua dulu saya tak rapat sangat cabaran saya sebenarnya cabaran saya tu figura tu ya fikiran cabaran terbesar saya tu jadi figura ni soalan ni banyak soalan ni banyak bila kita buat dalam masyarakat kita yang islamik kan ada halal haram berlaku kat situ jadi kalau buat figura tu jadi tebu tebu mana ada larangan ada ni ada sekatan dia mana cara kita nak mengembang itu buat figura itu persoalan paling besar kan dan saya benda tu masa saya belajar kat ATM pun saya berdepan soalan-soalan yang macam tu ha, jadi kan kita ha, satu lagi antara figure tu sendiri pun memang memang payah lah, complicated ya terlalu complicated jadi saya rasa tu yang ada cabaran untuk saya masih sampai, sampai sekarang mungkin itu yang buat saya terus lagi buat benda tu ha, percaya yang paling ingat tu bila saya menang saya jadi satu tu saya ingat lagi masa tu saya memang susah kami susu tak minum tapi kena bagi label susu untuk nak hantar dapat borang jadi bapak saya hari ini, dia, dia semua adik-beradik adik-beradik -adik yang berada sikit kan pesan ada guna susu, simpan label dia label tu bawa pergi ke kedai baru dapat borang berwarna bapak saya punya usaha tahu tak, saya buat 28 keping itu je saya benang nombor satu, banyak tu susah bayar dia kami susu tak ada kat rumah Lukis pakai pelita lah Lampu tak ada I, Susah itu tu Tapi kata, saya tak rasa susah Sebab apa minat saya tu berkembang masa tu Saya tak rasa susah Padahal memang susah lah macam tu Kan Tapi kata tu Yang tu yang saya paling ingat Satu petang Dia hari-hari Kami soal abad pun tak ada Nanti pengumuman pemenang tu Dia umum dalam soal abad Dalam soal abad straight time Kan Rumah kami alamat tak ada Pakai alamat rumah tu Kat jalan jadi kan bapak saya hari-hari dia pi tunggu. Dia tahu pengumuman tu nak keluar. Ah ha, hujung tahun sebelum Disember masa tu kan rupanya dia keluar Januari pengumuman tu. Jadi dia tunggu. Setiap -seti hari dia pergi naik basikal kayuh pi rumah tok dia. Ada saudara kami yang kerja-kerjaan dia ni selalu beli sobat sobat bahasa Inggeris. Kan? Ah dia keluar satu petang ni kan senjalah masa tu. Bapak saya balik dengan bisikal Dia keluar. Bawa tunjuk sobat masa tu. time nama dia kat atas kali. Ah ha. Jadi yang satu dia tu. Jadi pengalaman tu saya rasa dia tu yang paling besar lah. Sebab pemenangan tu Malaysia, Singapura, Brunei. Bukan kecil tau. Lepas tu padahal dapat hadiah basically relay. Relay pun tak ada cawangan kat Lostak. Tu nak pengambil ke Batu Us. pinang, Penang. Bapak saya pergi ni bawa ke pergi. Jadi kan itu memory yang terlalu cantik, terlalu indah. Kan? Ha, dia jadi macam oksigen pada saya, semangat pada saya. Saya sendiri pun dah tak kedah. Kan saya sebahagian budaya budaya sini lah. Kan apa yang saya buat sebenarnya saya sebahagian dari itu. Tak mana kat mana apa saya pergi sebab pengalaman saya yang saya cerita tadi macam arwah bapa saya. Pengalaman tu saya rasa dah jadi sebahagian dari sejarah Sejarah yang tak dapat dia jadi jium jium ni. budaya. Sebab dia raja silat. Mana kata benda tu satu itu akar umbi dia. Kan? Ha, jadi saya rasa dalam diri saya tu mendatu dah ada. Dia bukan duduk dekat perkataan, dia memang hidup dalam diri saya benda tu. Ah, ha, jadi jiwa budaya dia tu. Saya setiap kali saya balik ke Kedah ni, saya nak ambil oksigen. saya cakap, saya ambil oksigen. Dia punya udara, dia punya bau, dia punya ni. Mungkin sekarang dah berubah tapi tahun 60-an dulu, dia bau tanah, bau rendang, angin dia. Saya rasa yang tu, yang... Saya rehat, saya balik. Ini orang pergi melancong, saya tak, tak. Saya melancong, saya balik ke Kedah, balik kampung. 20 tahun saya nak buat macam tu kereta saya dah habis oksigen dulu KL ni, so saya balik kat rosak saya nak bau tu jadi bau tu terlalu unik terlalu unik Ah, ha, jadi saya rasa saya hidup dengan benda tu walaupun saya hidup di KL jadi kalau nak cakap macam video, video budaya, macam tu lah aa ha, saya, saya ucap kata terima kasih banyak sebab memberi pendedahan saya rasa aa ha, ada kesesuaian, keserasian dengan apa sendiri dan hajat saya ha, saya pun Lama dah saya tunggu nak tengok Sebab saya dulu membesar dengan Kak, Kak lestar ni uh, Ramai kalangan artis kat sini Yang saya kenal masa tu Yang jadi inspirasi pada saya Macam uh, Syed Yahya uh, Dan ada lagi masa tu Sebenarnya Kak lestar ni memang hidup Saya duduk masa tu Tak ada, tak ada satu benda apa yang menyekat saya masa tu Semua yang ada semua dorongan Daripada kerani sekolah Daripada guru besar Semua dorongan Tak ada yang menyekat pun Jadi benda tu bagi uh, Satu kebiasaan terlalu luas saya rasa benda tu yang kat Alostar ni kan jiwa dia ada kat situ. Jadi saya harap benda tu dapat berterusan. Jadi apa yang uh, balai seni buat uh, dengan pameran ni saya rasa uh, dapat menumbuhkan menghidupkan balik jiwa-jiwa yang macam tu. Saya rasa dulu Alostar ni sebahagian dia macam ni. Saya pernah tengok pameran kat sini. Bapak dia bawa dia. saya bawa saya. Masa saya sekolah rendah lagi. Pameran kat Balai Besar Nah, jadi sebenarnya kami rapatlah dengan ni. Dunia seni dekat Lestak ni. Masa tu. Dan saya nak jiwa tu saya rasa dapat hidup, berterusan kan. Ha, itu hajat saya. Dan dengan pameran ni saya rasa benda tu ha, dah <coughs> harap dapat lagi ada diadakan satu. Jadi meneruskan dia punya ni. Jiwa tu. Ya, saya rasa sebab saya sendiri yang merasa benda tu saya saya tumbuh dan besar Haa uh, Kat Kedah jadi saya rasa Saya harap dia orang pun dapat merasa apa yang saya rasa Sebab jiwa dia uh, Jiwa kesedihan dia tu uh, Dia ada sekeliling kita Saya harap benda tu berterusan Saya tak nak generasi akan datang terputus daripada rasa jiwa tu Semangat dia tu Kan uh, Saya rasa negeri ni ada semangat tu Ramai pelukis-pelukis yang lahir Daripada Kedah Kan Mungkin suasana ada juga persoalan juga Penulis pun ramai banyak dari Kedah Tapi kan apa yang menumbuhkan dia saya rasa jiwa tu lah persekitaran dia kan yang membantu bila tu kita saya ingat dulu masa dulu kecil-kecil saya lap saya duduk dekat jerami lah kan, bila tu tanah 60 ni kat jerami tidur tu tengok langit lapang lapang-lapang lah -lapang, bila tu musim kemarau musim potong padi kan jadi bila tengok tu dunia kita jadi luas terbuka segala gambaran semua dekat langit tu jadi rasa pengalaman tu ha, kata susah nak carilah tempat lain saya pun dah tempuh tapi mungkin kat losak sekarang pun benda tu mungkin dah tak ada dah kan eh? ha, tapi benda tu yang inspire saya banyak awan tu semua jadi lukisan ada cerita macam macam sebab dia lapang dulu kalau start sampai ke Kuala Kedah tu bukan ada bangunan lapang selapang lama kalau hujan dia hujan macam langit dan bumi macam tu dia tak ada bangunan seterui jadi langit dan bumi tu sekali ayat mendang dengan dengan hujan tu sekali ya. Itu pengalaman dia tapi benda tu yang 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 indah, yang cantik. Yang kita ingat. Ha, kita dengan alam ni dah menyatu benda tu. Ha. Saya harap budak-budak dapat menguasai benda ini.